أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الشافي بسم الله الكامل اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي سليم. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pagi ini kita nak sembang pagi Ahad ya, eh. sembang pagi Ahad. Semalam kita telah buat uh, satu program yang berterusan iaitu Rare remedies di mana kita uh, membahaskan uh, terjemahan buku materia medica homeopati uh, remedy nombor 64 iaitu apium graviolens. Okey. So harap-harap yang semalam itu telah memberi manfaat kepada sahabat dan juga kepada diri saya juga untuk persejarahan dalam bentuk video live eh, di FB. Mudah-mudahan ia menjadi eh, menjadi satu rujukan juga. So hari ini ya eh, <coughs> setelah Beberapa lama kita tak bicarakan mengenai uh, latar belakang latar belakang perubatan ilmu perubatan homeopati okey so hari ini saya nak bawa kembali sebab apa ya eh? akhir-akhir ni uh, jarang orang bicara dan saya sendiri tidak ke udara seperti biasa sebab uh, jarang eh jarang saya memberi tempuan pada pembacaan untuk membawa maklumat baru kepada sahabat sekalian. Saya share dahulu. <coughs> saya share dahulu kepada SU PPHM <coughs> uh, Saya invite mana-mana yang timbul sajalah <coughs> Ok So persatuan ni saya add Harap-harap uh, JK persatuan juga Ada Uh, sebahagian mungkin kita add mana yang ada daripada mereka yang pernah uh, mengikuti program bersama PPHM <coughs> okey okay. mana, mana yang ada ni mana yang ada Okey, siapa lagi eh? Okey. Okey, tak apalah. Cukuplah. Eh, cukuplah mana yang ada. Yang lain boleh join kalau free pada masa ini. Okey, uh, pertama eh. Di Malaysia kita sudah mempunyai boleh dikatakan agak banyak jugalah penulisan-penulisan berkaitan dengan ilmu perubatan homeopati. Khususnya mereka yang menulis di bidang-bidang seperti materia medica, pengenalan kepada homeopati secara umum. Ah <coughs> bagi mengenal homeopati apa ni. Dan sebahagian kecil juga dalam bidang-bidang seperti ada yang menerbitkan buku berkaitan dengan repertori ada juga yang menulis mengenai farmasi 1 dua yang kita maksudkan ini yang sudah diterbitkan dalam bentuk buku lah uh, ataupun sekurang-kurangnya uh, tulisan dalam jurnal boleh kita perkatakan di sini <coughs> okay, ada, sah ada sahabat mohon untuk saya add uh, saya add lah uh, siapa yang nak keluar di sini <coughs> Okey. Saya add sahabat. Okey, uh, berapa ramai sahabat yang ada di sini? Saya kurang pasti, tak ada seorang pun yang saya nampak. Uh, belum ada lagi. Mungkin sebab terlalu pagi. Uh, baru jam 7:22 pagi eh. Sangat pagi. Bukan apa sebab takut-takut selepas ini saya ada program personal eh, program personal lah. Eh, banyak yang mengganggu. Uh, untuk usaha kita membuat program ini sebab ia akan mengambil masa daripada masa daripada program personal kita uh, dan ini adalah satu juga merupakan punca yang besar kenapa tak semua orang online selain daripada sekurang-kurangnya memiliki sedikit ilmu atau perkara atau isu yang hendak diperkatakan So hari ini ya eh, seperti yang saya catat dalam live tadi, tajuk topik kita nak bicarakan mengenai penulisan sejarah perubatan homeopati. Kita tak sebut ilmu sebab sejarah ini tidak berkaitan dengan ilmu perubatan homeopati sahaja. Ia lebih kepada meliputi aspek sejarah dan sedikit mengenai falsafah dan juga mungkin sedikit mengenai penerbitan. Kenapa ini menjadi penting? Ya? Kita sudah mempunyai dua buah universiti yang menawarkan pada tahun ini ijazah perubatan homeopati. Satu Universiti Cyberjaya dan satu lagi Lincoln University. Apakah di dalam kurikulum mereka itu ada pelajaran sejarah? Perubatan homeopati di Malaysia, khususnya di Malaysia. Itu itu satu isu. Ini yang kita nak perkatakan di sini. Dan sahabat yang masuk eh sila beri eh pandangan dan komen penting eh, penting sebab itu adalah suara masyarakat, suara peminat homeopati, eh, suara pengamal, suara mereka yang telah lama terlibat dalam ilmu perubatan homeopati atau dalam persatuan perubatan homeopati. Dan secara khususnya ialah persatuan perubatan homeopati Malaysia yang kita kenali sebagai PPHM. Ia yang paling terpenting daripada mana-mana persatuan homeopati yang wujud di Malaysia. Mengapa saya kata demikian? Sebab itu adalah persatuan yang pertama ditubuhkan di Malaysia sebaik sahaja selepas merdeka lagipun ia diasaskan oleh seorang yang ternama eh terkenal di tanah air dari segi sejarah perjuangannya dalam politik dalam perjuangan eh, bangsa dan agama di samping itu ada juga perjuangan homeopati yang diselitkan di dalam perjuangan beliau. Kita akan bicarakan hal tersebut nanti. Ada waktu saya akan peruntukkan insya Allah lah mungkin setiap hari Ahad untuk bicarakan uh, perkara ini. Kita perlu waktu yang lama, panjang. Dan kita juga perlukan input-input daripada sahabat. <coughs> mungkin uh, banyak juga maklumat yang saya belum ketahui tetapi ada di dalam fikiran, minda dan benak hati sahabat sekalian. Okay. Tapi saya saya lahirkan ini sebab mungkin dalam banyak banyak penulisan sejarah dari segi apa yang kita sampaikan atau kemukakan kepada orang awam, the public, eh, the public, uh, mungkin tulisan-tulisan dalam bentuk buku yang secara langsung memperkatakan mengenai sejarah perubatan homeopati itu yang hendak kita rujuk itu itu yang menjadi asas dan saya yakin terbitan yang dikeluarkan oleh SBI itu uh, lebih lebih menonjol dari segi dari segi membicarakan secara khusus mengenai sejarah perubatan homeopati kita tidak menafikan bahawa ia pernah diperkatakan di dibahaskan dikedepankan oleh Persatuan Perubatan Homeopati dan mutakhir ini ia lebih banyak dikedepankan disusun sedemikian rupa oleh Majlis Perubatan Homeopati Malaysia tetapi Majlis Perubatan Homeopati Malaysia Mungkin mengeluarkan hanya dalam bentuk jurnal Tidak ada dalam bentuk buku Itu pun boleh menjadi rujukan dan saya rujuk Contohnya Ini bulletin Bulletin MPHM Ini Boleh dianggap sebagai uh, Bahan autoritatif eh? Rujukan Utama eh? Rujukan utama dari segi sejarah perubatan homeopati Yang mungkin telah digarap, telah ditulis setelah meninjau dan menyiasat secara teliti mengenai sejarah perubatan homeopati. Tapi sebagaimana yang sahabat semua lihat, ia mungkin sedikit berbeza dengan apa yang saya tulis dalam buku terakhir Perubatan Homeopati Teori dan Praktis itu sedikit berbeza sebab itu dari pandangan penulis. MPHM dia ada pandangan dia sendiri dari segi uh, menyusun sejarah terutama sejarah awalnya yang mana berdasarkan fakta bagi saya sendiri saya kedepankan orang lain berbanding dengan MPHM dan kita ada asas untuk kita kedepankan sejarah awal ilmu perubatan homopati juga itu akan akan uh, banyak uh, berlaku uh, perbezaan pandangan, uh, ketidaksetujuan mungkin dari sudut pandangan. Okey, MPHM dia membawa satu pandangan yang berbeza. Saya yang terlibat secara langsung, tetapi saya mempunyai pandangan juga sebagai salah seorang rakyat Malaysia yang sedikit sebanyak terlibat dalam. Uh, penulisan uh, Perubatan Sejarah Perubatan homeopati Dan juga eh, Dan juga <coughs> Dan juga uh, Saya nak add sebenarnya ni Nak add rakan kita yang uh, Berminat lah uh, Tadi ada rakan yang beri like Tapi uh, Saya tidak add saya nak add Satu dari Singapura <coughs> Saya nak add Satu dari Singapura Saya nak add juga <coughs> uh, Apa ni Darai Brunei <coughs> uh, Siapa lagi ya Ambil seorang pun tak apa dah Okay Tapi kita add pun belum <laughs> tentu dia orang ada eh, di waktu awal pagi seperti ini. Tetapi, okay, saya nak tunjuk sumber-sumber yang boleh digunakan untuk penulisan sejarah ilmu perubatan homeopati. Yang mana ada dengan saya, mungkin ada lebih banyak lagi dengan sahabat. Khususnya mereka yang dekat dengan persatuan. Tapi, uh, okay, banyak ni eh? saya kumpul di sini boleh boleh diambil lagi ya boleh diambil lagi. Ah uh, tak apa. Kita boleh postpone untuk minggu hadapan. Tapi kita ambil satu contoh eh penulisan sejarah ini. Kita uh, penulisan sejarah ni seharusnya ada dalam arkib. Arkib negara kita. Uh, atau setidak-tidaknya dalam perpustakaan negara Malaysia di mana ia boleh diakses oleh uh, semua rakyat Malaysia khususnya mereka yang berminat kepada sejarah perubatan homeopati. Okey, dan yang manakah penulisan yang terbaik ataupun yang tepat ataupun yang memenuhi fakta sejarah ataupun yang mungkin ada, ada autoriti dalam menceritakan mengenai sejarah. Okey, Sejarah kalau kita nak cari sejarah perubatan homopati mungkin kita akan cari daripada cerita-cerita sahabat khususnya murid-murid Dr. Burhanuddin yang pertama iaitu yang seramai 12 orang mungkin campur satu Profesor Muhammad Yakub. Okay, itu satu. Yang mana saya ada rujuk juga especially untuk penulisan Profesor Dr. Muhammad Nur Nordin. Itu ada dalam buku yang pertama. Ada juga dalam buku terakhir yang SPI telah terbitkan. Okey, ada. Itu penulisan murid Dr. Burhanuddin. Satu contoh. Yang uh, seterusnya, eh, kita nak bawa rujukan itu minggu hadapan. Kemudian kita akan bicarakan konten apa yang ada di dalam buku kita yang terakhir. Okey. Sekarang kita lihat Cuba eh, cuba sahabat cek di dalam laman web cari dalam Google sejarah hominyapati apa yang keluar. Okey, apa yang keluar. Okey. Situ satu sumber dari segi uh, internet ataupun dari segi maya. Kita tentulah memerlukan sumber dari segi penulisan yang diterbitkan. Sebab itu di mana-mana universiti pun sekalipun di uh, di zaman penuh dengan uh, serba maya, eh, serba apa kita sebut, <coughs> digital sekarang ini uh, Itu telah diterima sebagai bahan rujukan penting Tetapi, kita lihat dari sudut maya dahulu Kita cari dalam Google, kita type sejarah homeopati, Apa yang keluar So, itu adalah rujukan Rujukan, kita lihat dari segi rujukan maya ni eh. ya Okay. Saya tak nampak uh, uh, Setiausaha PPHM pun ada di sini uh, Tak apa uh, Saya add lagi beberapa orang Tak apalah sebab ini waktu pagi eh. Dan saya pun uh, mengambil masa Waktu pagi ini Seperti yang saya sebut tadi Ada asasnya okay? Ada asasnya uh. Kalau boleh kita naklah orang uh, lain bersama yang boleh beri pandangan uh, tetapi buat waktu ini sebab saya nak bicara waktu pagi ya. <laughs> uh, minta maaf sahabat ya tak apa saya add beberapa sahabat. <coughs> <coughs> Okey, saya add lagi. Mungkin ada yang bangun awal pagi dan nak mendengar. Sebelum pukul 8 ni kita akan berhenti sebelum pukul 8. Okey, seperti yang saya sebut tadi, ya siapa yang on ni kalau boleh highlight buka nama boleh saya lihat sebab saya tak nampak seorang pun di sini walaupun ada yang memberi tanda like tadi. Tetapi nama tak keluar. Tak boleh saya sebut lah. So sampaikan salam eh pada sahabat semua. Salawat dan salam kepada junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, ya, itu tidak tidak harus kita lupa. Okey, kita taik sejarah homeopati dalam google.com <coughs> kita akan jumpa yang pertama di atas sekali MS Wikipedia. Okey, Wikipedia ni apakah yang diceritakan? Kita mengecakap mengenai sejarah, tapi apakah yang diceritakan oleh Wikipedia? Ini baru ada online ya sebab tadi hujan lebat semalam hujan lebat kita terpaksa off wifi. Anda buka uh, Wikipedia dan cari apakah ada penulisan sejarah perubatan homeopati di Malaysia. Okey, saya buka sekarang dan saya tak nampak satu pun cerita mengenai sejarah perubatan homeopati di Malaysia. Dia ada sedikit cerita mengenai Haniman latar belakang dan tentulah seperti yang pernah saya bahaskan dahulu banyak sangat uh, isu yang mungkin kita boleh bahaskan dari segi penceritaan mengenai perubatan homeopati. Dari segi sejarah kita cakap pasal bahasa Melayu lah ni. Penulisan sejarah dalam bahasa Melayu. Dalam bahasa Inggris banyak, sangat banyak. So Wikipedia sangat tidak memuaskan, tidak ada sejarah penulisan mengenai perubatan homeopati khususnya di Malaysia. Okey, sebab dia ada sejarah Dr. Haniman, so dia akan ceritakan mengenai Dr. Haniman. Tapi perkembangan homeopati di Malaysia tidak ada. Kemudian, yang kedua, eh. ini dalam carian Google uh, sejarah homeopati ataupun sejarah perubatan homeopati yang pertama sekali berada di situ Wikipedia. No, no story about perubatan homeopati di Malaysia. Okey, sekarang berada di barisan yang kedua. <coughs> Okey, cuba saya bawa ni di ni. Saya kedepankan di sini. Uh, tak apa. Okey. Okay, ini saya carian dari dalam uh, laman web google.com. Saya type di sini sejarah uh, homeopati. Kita boleh type juga sejarah perubatan homeopati, tidak ada masalah. Saya tak fikir banyak berubah pun. Okey, yang kedua itu daripada laman web saya sendiri, Iaitu drhata.com, ada sejarah homeopati. Okey, kalau kita klik di sini. Okey ada. So sejarah perubatan homeopati ini dipetik daripada walaupun uh, uh, rujukan ini sebenarnya saya tidak update dah, tidak update. Tetapi ia adalah penulisan asal di dalam buku kedua kita iaitu uh, Homeopati Perubatan Alaf Baru. Okey, sebab saya tidak buang eh uh, artikel ini daripada Daripada lama web saya, saya tidak keluarkan dia. Ini dikekalkan, ini dalam web lama. Tapi ia ada di situ. So, siapa yang tidak memiliki homeopati, perubatan alaf baru, dia tidak akan dapat. So, di sini ada timeline sejarah hampir yang hampir sama dengan lama web MPHM yang saya ubah suai dan membezakan dia sedikit. <coughs> dan juga yang ada dalam Facebook <coughs> MPHM. Okey. Saya klik back balik sebab apa? <coughs> sebab lama web ini saya tidak update. Okey, sebab ini lama web yang lama tapi ada dalam drhata.com. Okey. Okey, kita lihat ni. Ini carian dari sudut maya. Okey. Yang ketiga, senarai ketiga berada dalam lama web Homeopathy International <coughs> Malay Okey tajuk perkembangan homeopati di Malaysia <coughs> Okey Okey ini laman web international laman web Perancis yang telah menyiarkan artikel saya kira-kira 20 tahun yang lampau eh. Lebih kurang 20 tahun yang lampau lah Saya pun tak ingat bila saya hantar ini Ke Homeopathy International Dalam bahasa Melayu Sebab laman tersebut berkendakkan dalam bahasa <coughs> asing So saya hantar petikan daripada kita lihat sini Tracing the history of Malaysia is very interesting uh, Rujukan, rujukan ni <coughs> uh, Rujukan buku eh. salah satu buku Yang saya tulis dahulu Rujukan <coughs> Dalam buku mana ni? Perubatan Homeopati. Ini maknanya buku pertama yang saya tulis itu ada mengandungi sejarah perubatan homeopati. Okey, Penulisan ini sudah kita upgrade di dalam buku terbaru kita yang terbit pada tahun 2022. Tetapi penulisan ini adalah authoritative. Mungkin ada 1-2% yang... Uh, saya perbetulkan balik di dalam uh, penulisan buku terbaru tetapi ini adalah uh, buku satu tulisan yang boleh dikatakan otoritatif yang menceritakan mengenai sejarah perubatan homeopati di Malaysia. <coughs> Okey. Dalam buku yang terbaru, saya tambah suai, tambah baik dengan <coughs> apa yang diceritakan oleh MPHM dalam bulletin MPHM. Okay. So, tapi kita cerita sekarang ada berapa laman web. Kita kata satu Wikipedia, kedua uh, laman web di arhata.com dan yang ketiga ialah uh, Homeopathy International yang ada menyiarkan artikel saya. Okay. So, yang seterusnya ialah, ni kita nak cari sejarah homeopathy. So, ada dalam Facebook dalam Facebook Perubatan Homeopati Malaysia. Wallahu a'lam boleh buka atau tidak sebab lama selu. Okey. Okey. So sejarah homeopati ini 2016 eh, yang di update kepada di dalam laman web MPHM. Sejarah homeopati sejak dari dulu hingga sekarang pengamal homeopati tidak dibenarkan gelaran doktor kecuali yang ada medical degree atau PhD. Okay, so di sini juga Okay, ada ulasan Saya tak pernah tengok sebenarnya Laman web uh, Laman web uh, MPHM ni ha? Yang inilah <laughs> Dulu kini tapi tak selamanya Okay uh, Okay, so Facebook MPHM juga uh, Dia merujuk kepada Tulisan saya di dalam Uh, di dalam buku perubatan homeopati yang juga tersiar di dalam laman web homeopati international. Maknanya bila ia dirujuk oleh MPHM juga menunjukkan bahawa ini adalah satu satu perkara yang bersifat otoritatif. Maknanya ada perakuan. <tuh> Walaupun tidak <tuh> Tidak uh, mungkin adalah sedikit sebanyak uh, ke, kecacatan sedikit tidak dapat dielakkan tetapi maknanya uh, ia diterima eh, sebagai satu laporan mengenai pensejarahan homeopati di Malaysia. Seterusnya uh, ada di dalam sentiasapanas.com eh, ini senarai muka surat pertama saja ini saja yang nak saya rujuk pada hari ini dikata sejarah perubatan homeopati dan keajaiban herba. Okey, kita klik yang ini, kita lihat. <coughs> Okey, gelap ni, <slur> slow. Ini menandakan internet ni uh, agak slow, agak slow lah. Uh, <coughs> Okey, yang ni tadi yang dirujuk oleh MPHM. Ini pun sama. Eh? Okay. Walaupun dicakap mengenai homeopati dan herba, <coughs> Saya pun nak tengok laman web ini sebab saya pun mungkin pernah atau tidak saya lihat laman web ini. Uh, yeah. Apakah ia sama dengan apa yang uh, dipaparkan dalam uh, Homeopathy International? Okey, ini sejarah perubatan homeopati dan keajaiban herba melawan penyakit berbahaya. So, dicerita mengenai asal-usul perubatan homeopati sejarah ringkas a uh, okey uh, ada siapa yang tulis kita lihat siapa yang tulis dipetik artikel dari Dr. a uh, insinyur Izzah Hashim P.O.M. B.H.M.S. okey ada ada juga uh, boleh kita boleh nilai dari segi sejarahnya sejauh mana ia cerita mengenai sejarah secara tepat Okay, banyak dicerita cerita mengenai tentulah Dr. Samuel Haniman. Tetapi sejarah berkaitan dengan perubatan homeopati di Malaysia. Saya nampak di sini boleh dikatakan tidak ada lah. Eh? Uh, Sekurang-kurangnya dia patut cerita mengenai sejarah bermulanya homeopati di Malaysia. Siapa yang perkembangkannya. Uh, kemudian bagaimana perkembangan berlaku dari tahun ke tahun dari ataupun setiap dekat. So itu saja. Okey so tidak tidak banyak membantu. Kita lihat Sophia Homeopathy Centre, sejarah homeopathy di Malaysia. Okey. Okey, sejarah homeopathy di Malaysia, saya klik. Ini laman somnya. Ini tak apa, kita uh, rujuk ini sebab maknanya mereka yang berkenaan lama web Walaupun dia adalah personal lama web Klinik Homeopathy Tapi ia memberi sumbangan eh? Ia memberi sumbangan kepada penulisan sejarah Sekiranya ia menepati Okay So ini ada cerita Ada sedikit uh, <coughs> Ada sedikit uh, Video eh Saya tak perlu tengok video ni uh, Tak ada video eh Video tak apa Mungkin adalah sejarah situ. Boleh cek balik. Saya tak nak uh, bicara mengenai video pada waktu ini. Homeopati dalam berita harian. Homeopati rawatan alternatif holistik. Kalau berita harian, maknanya beritalah. Kalau ada pun tersangat ringkas. Uh, tidak membantu untuk penulisan sejarah perubatan homeopati. <tuh> uh, ada cerita sedikit. Uh, boleh dijadikan rujukan sebab ia diterbitkan oleh Eh. Kalau nak tunggu ni lama. Okey, homeopati sudah bertapak di Malaysia sekitar 1950-an. Okey, betul tak? Ini daripada sumber Ibrahim Osman M. Heisker iaitu pensyarah, eh, pensyarah di uh, University Cyberjaya. Okey, homeopati sudah bertapak di Malaysia sekitar 1950-an sebagai rawatan alternatif untuk mengobati sesuatu penyakit selain kaedah biasa. Okey, sama juga. Kita cakap ini homoeopati rawatan alternatif holistik. Dia tidak cerita mengenai sejarah. Dia cuma sebut bertapak di Malaysia sekitar 1950-an. Tepat atau tidak? Okey, satu persoalan yang boleh sahabat semua bahaskan. Tentulah bagi saya sendiri, saya tidak menganggapnya tepat. Malah separuh abad lebih awal daripada itu, seperti yang saya sebut dalam buku yang terbaru, ia sudah bertapak di Malaysia. Okey, tahap tahun 1950-an itu adalah tahap perkembangan homeopati uh, apabila Dr. Burhanuddin mendidik uh, anak murid pertama beliau. Okey. Uh, situ itu fakta. So ini ini kita harus perbetulkan dari segi fakta, eh. Fakta supaya uh, kita boleh baca sejarah homeopati di Malaysia itu secara tepat <coughs> sekurang-kurangnya 90% tepat. Ini bermakna uh, isu eh, isu uh, sejarah homeopati di Malaysia ini tidak dapat disampaikan dengan sempurna dan jayanya oleh pensyarah Universiti Cyberjaya tetapi tentu lah Cyberjaya mendapat bantuan eh, sekali sekala uh, wakil daripada MPHM dia berjumpa dengan pelajar menceritakan mengenai sejarah perubatan homeopati okey tentulah ada itu itu sebab support sebab MPHM ini satu badan yang menjaga Perubatan Pemimpin Parti di Malaysia. Semua pengamal berada di bawah MPHM. Okey, tetapi apakah cukup dengan sekali-sekala uh, wakil MPHM, presiden ke, datang untuk berceramah bagi kita kepada pelajar? Dan adakah ia menjadi satu sesuatu yang autoritatif? Okey, untuk merujuk kepada... <tuh> Uh, ceramah satu jam itu atau dua jam itu daripada presiden MPHM ataupun setiausaha ke ataupun daripada wakilnya siapa sahaja ah uh, itu, itu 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 persoalan yang kita nak bawa di sini uh, di mana penulisan sejarah perubatan ahmadi mungkin kalau dia bawa bersama ialah bulletin bulletin MPHM dan sekarang uh, bulletin itu ada ISSN sudah tentunya supaya ia berada di perpustakaan negara cukupkah dengan bulletin MPHM itu sebagai suatu rujukan penulisan sejarah homeopati di Malaysia okey okey tidak banyak yang ada di sini pun kita tidak boleh mengharapkan lebih sebab pensyarahnya adalah pensyarah import bukan orang Malaysia dan dia mungkin tidak tahulah eh tidak tahu mengenai sejarah homeopati di Malaysia okey sudah berapa laman kita sebut di sini daripada Uh, mula tadi Wikipedia Di arhata.com Homeparty International Tiga dah Facebook MPHM Empat Lima sentiasepanas.com Enam Sofia Homeopathy Yang ketujuh Yang kelapan tadi Berita harian Saya nak ambil Muka surat yang Pertama sahaja Okey, Ada satu lagi Azbudi ni ASB Homeopathy Blogspot.com Bolehlah kita ambil Ini uh, Ini ruangan Sahabat kita lah Sahabat kita dalam Homeopathy Dia ada jugalah Saya tulis sedikit mengenai sejarahnya, sejarah Dr. Haniman. Di sini kita ambil secara ringkas. ni. Eh. Selalunya kebanyakan pengamal mumpati dia memang akan rujuk pada sejarah Dr. Haniman. Untuk menulis sejarah mengenai mumpati di Malaysia ni uh, tidak ramai sebab uh, ada masalah sumber rujukan yang mungkin tidak diperoleh ataupun sukar diperoleh. Okey, sini pun sama. Tidak banyak mengenai sejarah homeopati di Malaysia. Okey, kita bypass juga yang ini. <coughs> ini sahabat kita lah. Okey, ya tu yang ke-8 dekat. Ke. Juga satu, kita lebih uh, ambil satu laman lagi eraeda.com. .my. Okey, eraeda.com.my ini laman web daripada Allahyarham uh, ataupun syarikat yang ditubuhkan oleh Allahyarham uh, Dr. Azizan uh, Ismail. Okey. Kita lihat uh, sejarah. Ini sebab apa kita nak merujuk. Eh, sebelum kita pergi pada penulisan nanti, mungkin minggu depan saya cuba update. <coughs> Okey, di sini ada sejarah perubahan uh, era eda. Okey, mungkin dia fokus pada era eda. Uh, tapi, berada di uh, muka surat pertama, laman web, Carian Google Sejarah homeopati. Okey. <coughs> Okey. Tentulah dia banyak cerita dengan Dr Azizan sebab ini syarikat yang diasaskan oleh Allahyarham Dr Azizan Ismail. Okey, so ada cerita a uh, relevan tak dengan uh, sejarah homeopati di Malaysia? Relevan walaupun kita mungkin tidak boleh mengambil semuanya. Banyak sudah tentu banyak cerita mengenai sejarah pengasasnya itu Allahyarham Dr Azizan. a uh, di sini tidak ada uh, fokus kepada penulisan sejarah homeopathy di Malaysia secara umum. Uh, ini sebab ini uh, lama web korporat mestilah ditumpu kepada produk-produk yang dikeluarkan oleh Allahyarham Dr. Burhani, uh, uh, Azizan. Tapi ada juga uh, lama web dia yang menceritakan mengenai sejarah homeopati. Okey ada. Uh, dan dulu-dulu saya pernah lihat ia mungkin merujuk kepada buku saya juga dan uh, iaitu yang tersiar di dalam uh, laman web Homeopathy international. So kita lihat mass uh, biz ni. Uh, kita lihat ini pengamal kita yang menulis ya. <tuh> Okey. Ma pengenalan. Ha ini maknanya followers Dr Azizan juga, pengenalan ilmu perubatan homeopati. Dia cerita sedikit mengenai falsafahnya. Uh, pengenalan kepada amalan perubatan setiap penyakit ada ubatnya. <coughs> uh, okay, cerita, cerita mengenai sejarah perubatan homeopati, Dr. Hariman. mungkin <coughs> uh, mungkinkah homeopati berasal dari Paris? Okey, tak apa. <coughs> okey, di manakah uh, perubatan homeopati di Malaysia? Okey, okey. So, saya tak nak cari banyak, saya ambil uh, muka utama yang keluar daripada laman carian Google saja. Uh, uh, apa ni? Ada sejarah pengenalan perapi rangkaian produk ubat rawatan atas as, asas talian. Uh, Temu janji rawatan rangkaian produk ubat rawatan atas talian. Uh, tak ada ya. Eh? Tidak ada yang fokus kepada sejarah penulisan sejarah perubatan homeopati di Malaysia. Okey, kita sudah ada lebih kurang 10 laman web yang kita masuk. Uh, tidak ada uh, secara langsung penulisan kita cari satu lagi perubatan homeopati sejarah perubatan homeopati uh, bila kita taip dalam bahasa Melayu otomatik ia akan merujuk kepada sejarah homeopati di Malaysia Indonesia, Indonesia dia uh, sukar untuk keluar sebab tidak banyak tulisan dalam bahasa Melayu di Indonesia pun Okey, okey. bila kita type uh, sejarah perubatan homeopati dia keluar Uh, juga uh, yang tadi dan ada juga yang tidak keluar sebelum ini. Eh. <tuh> Okey, ada dua di sini yang saya nak highlight. Satu, sejarah homeopati oleh love homeopatiblogspot.com. Uh, ini mungkin sahabat ada di kalangan sahabat yang ada uh, tulis ataupun petik daripada mana-mana artikel <tuh> yang keluar. Okey, sejarah homeopati uh, Aizan binti Sahri. Penawar Sejarah Pengasas Perkembangan Homeopati. Kita lihat Sejarah Pengasas Penge Perkembangan Homeopati. Apa yang dicerita? Hanya berkaitan dengan Dr. Samuel Hahnemann. Okey? Berkaitan pengasas dunia. Okay? Tidak ada berkaitan uh, pengasas homeopati di Malaysia. Okey? Ada bibliografi disebut di situ. Tapi tidak ada mengenai Malaysia. Uh, rujukan dia majalah wanita. Uh, rujukan perubatan homopati buku pertama saya dan yang ketiga Berhanudin al Hilmi sepintas lalu perkembangan ilmu perubatan majalah perubatan homopati. Uh, saya tak tahu ada tak dalam majalah perubatan homopati tetapi itu adalah nama ini adalah uh, rujukan dalam buku uh, pertama saya. Uh, tulisan Dr. Berhanudin di dalam satu majalah yang terbitkan oleh persatuan. Okey. Okey, majalah perubatan homeopati jugalah. Okey, salah satu majalah lah. Tak apa, saya akan tunjukkan majalah tersebut nanti sebab saya ada majalah tersebut, belum lagi saya buang. <laughs> belum lagi saya buang. Tak tahulah, mungkin satu masa nanti saya pun nak <laughs> nak meninggalkan. Eh. Okey. Saya rasa itu setakat itu tak perlu kita cari lagi. Uh, so itulah yang kita boleh dapat daripada Laman web cari Ok sekarang jam sudah ada 2 minit lagi pukul 8 Ok so itu sumber yang kita sebut Bolehlah dianggap otoritatif sebahagiannya dan sudah tentu yang yang disiar oleh Homeopathy International itu adalah lebih otoritatif. Dan uh, kerana ia sudah diterbitkan dalam Buku perubatan homeopati, buku terbitan HBI yang pertama pada tahun 1997 disiarkan oleh Homeopati International lebih kurang tahun 2002 atau 2003 sewaktu saya berada di Besut, Kuala Terengganu masa itu dihantar dan itu masih tetap dirujuk oleh MPHM oleh laman web-laman web yang ingin mengutip uh, beberapa artikel yang bersifat sejarah di dalamnya. <coughs> Uh, juga uh, yang boleh terpercaya eh, terpercaya iaitu daripada laman web MPHM sudah tentu ada update dari masa ke semasa yang kita boleh rujuk dan juga dalam laman web uh, saya uh, drhatta.com dan dahulu banyak ada di dalam uh, homeolibrary.com uh, dan sekarang sebab laman web itu saya tidak boleh lanjutkan itu laman web yang paling banyak informasi. Sekarang saya register dengan homeopati.net. Okey. .net. Tadi ada keluar tadi tapi saya tak buka eh. Saya tak buka. Ini uh, Ni saya buka balik. Okey. Ada sebab apa? Sebahagiannya saya dia okay, tadi lupa eh. Di atas Love Homeopati Blogspot ni ada eh. memang ada sejarah. Saya register lama web humpati.com tukar pada .net. So, banyak bahan dalamnya telah dihilangkan. Dan saya tidak dengan sengaja, saya tidak upload ke semuanya. Saya pun akhir-akhir ini sudah tidak mempunyai banyak waktu untuk tumpukan kepada lama web. Eh? Sebab lama web sekarang uh, mengguna uh, mengguna kaedah yang lain yang, yang lebih bersifat Uh, handphone friendly bukan laman web friendly. So, sebab itu saya tidak update. Uh, tapi mengutip uh, sejarahnya ada lagi uh, yang ditulis oleh Profesor Dr. Muhammad Nur Nordin, sejarah falsafah ilmu perubatan homopati dan peranan homopati. Maknanya saya pernah menyalin tulisan Profesor Dr. Muhammad Nur Nordin ni eh. sebahagian tidak semuanya sahabat yang ingin mencari rujukan ini ada maknanya saya pernah menaip uh, apa yang ditulis oleh beliau dahulu di dalam laman web homipati.net. Uh, dia tidak cerita seluruhnya, tetapi sebahagiannya ada di sini. Eh? Dia ada dalam bentuk sebuah buku, eh? okay, sebuah buku. Uh, tetapi sebahagiannya saya pernah menaip dan menerbitkannya dalam homiopati apa ni, homiolibrary.com dan oleh kerana Uh, laman itu sudah tidak ada. Saya tidak boleh nak continue. Orang lain dah ambil. So, sekarang homeolibrary.net ada menyimpan sejarah dan falsafah ilmu perubatan. Dia campur sejarah dan falsafah. So, ini authoritative. Uh, sebab saya tulis mula daripada tulisan murid kepada Dr. Burhanuddin Al-Hilmi. Iaitu Profesor Muhammad Nur Nordin. Okay? So, dicerita mengenai Battle Force, penemuan Kio, Uh, saya tak pasti sejarah di Malaysia. <coughs> Ilmu perubatan homeopati meneruskan pusaka Hippocrates. Okey, ini yang diceritakan oleh beliau. Cerita politik uh, ketika pengajaran pertama Dr. Berhanuddin, kalau tak silap saya. <coughs> Kemudian rujukan yang digunakan oleh uh, Dr. Berhanuddin. Ya. Ini ada rujukan. Eh. Ini penting juga. Dr. Berhanuddin dulu dia menggunakan rujukan ini untuk anak murid beliau satu dia guna buku Organon of Medicine uh, tulisan asas uh, Dr Hariman yang kedua dicerita mengenai materia medica uh, maknanya ruka, rujukan utama uh, beliau adalah Nash uh, JTken dan juga Childrey uh, juga berkaitan dengan falsafah homeopati dirujuk kepada JTken juga Uh, dijadikan asas dalam pengajaran ialah buku Chronic Diseases uh, the Chronic Diseases oleh Dr. Samuel Haniman juga uh, sebagai suatu seperti kita belajar di universiti ada kuliah yang kita kena ambil umpamanya kuliah itu uh, kuliah apa kita panggil kuliah sampingan eh kuliah sampingan ataupun uh, bahan uh, Kursus wajib Alternatif wajib okay. So, Dr. Berhanuddin ni Sebagai seorang pendidik Seorang yang hebat Dia menggunakan buku mukaddimah Ibnu Khaldun Yang tentu di dalamnya juga Ada sedikit sebanyak Mengenai sejarah eh, Perkembangan sejarah Mungkin bukan homeopati Tapi telah dijadikan teks Ini penting juga Sebab dari segi pendidikan Kita tidak belajar Dalam ilmu perubatan homeopati saja Ada benda lain Yang wajar diketahui Dan uh, harus belajar juga disebut di sini hadis arbain ya hadis arbain ini dalam bahasa Arab 40 hadis dalam bahasa Arab ini dijadikan teks okey berapa banyak ni saya tidak catat yang ni dalam buku saya kesemuanya maknanya saya ada tiga saya catat saya ingat campur empat muka apa ni hadis arbain kalau tak silap atau ibnu Khadun. tapi dia ni adalah sen senarai berapa enam senarai teks yang digunakan oleh Dr. Burhanuddin Okey, nanti kita akan bicara balik mengenai hal ini apabila saya uh, bicara akan datang. Okey, so ada enam, enam teks ini penting ni. Yang penting berkaitan homopati ada 4, Organon, Materia Medica, filosofi dan chronic disease. 4. Tambahan, teks tambahan, Mukaddimah Ibn Khaldun dan hadis arba'in. So, ini penting. Murid Dr. Burhanuddin yang pertama, diceritakan situ ada 12 orang. <coughs> Kemudian, uh, diceritakan mengenai sejarah perubatan penubuhan PPHM. Ini adalah penubuhan uh, Persatuan Perubatan Homoeopati yang pertama di Malaysia. Ada cerita di sini. Ini sejarah, eh, sahabat ya, eh, yang ditulis oleh murid Dr. Burhanuddin. Alhamdulillah, eh, saya pun tak ingat dah bila saya tulis uh, di dalam laman web ini. Ha, tetapi, pastinya uh, ada buku yang saya refer, buku itu uh, diedarkan sewaktu meeting untuk gabungan, gabungan pertama lah sebelum MPHM dahulu yang disebut sebagai majlis jugalah. Eh, tapi, bukan MPHM. Yang terawal daripada itu. Okey? So, ada uh, sedikit mengenai sejarah uh, permulaan perubatan homeopati yang berkaitan dengan Dr. Berhanudin. Kemudian, ia ceritakan mengenai vital force. Kemudian, uh, diceritakan mengenai usaha PPHM sejak ditubuhkan. Apakah perkembangan berlaku di situ? Ada juga cerita di situ. Uh, dicerita tentang jasa-jasa uh, Dr. Dali, Dr. Abdul Ghani, Dr. Teo. Itu guru saya, Dr. Teo tu. Dr. Golam Rasul, AJK PPHM 1970 hingga 1974 yang bersama dengan kawan parti, Dr. Haji Abdul Rahman, Haji Hashim, itu ayah kepada Presiden PPHM pada hari ini, Muhammad Yaakob, cerita mengenai Profesor Zainal Arifin, Ahmad Kham, di sentuh sedikit, masing-masing sudah kembali ke rahmatullah, Kemudian, dicerita mengenai kejayaan homopati dan perkembangan se seiringannya. Okey. Okey. Okey, ini. So, lepas tu dicerita mengenai sejarah lah, konsep ubat dan lain-lain lah. So, ada sedikit penulisan sejarah. Ini ada dalam laman web Sejarah Home Malaysia. Uh, yang uh, ada dalam web saya kalau klik yang sini dia akan keluar laman web saya tak found not found <laughs> not found maknanya tidak ada link ke laman web homeolibrary.net Okey, ini sebab saya tidak update eh? tapi masih lagi boleh diakses melalui homeolibrary.net cariannya carian sejarah perubatan homeopati dia akan keluar uh, homeolibrary.net HBR homeopati, library Sejarah dan Falsafah. Okey, ada dalam laman web. Tetapi, tidak link dengan laman web homeolibrary.net. Okey, ini laman web yang saya continue continue daripada homeolibrary.com. Uh, tetapi, uh, terpaksa update semula. So, tidak ada link-link uh, sebab saya tidak beri... Uh, sangat uh, perhatian eh tidak beri perhatian tapi alhamdulillah ada di dalam ini maknanya sahabat wajar untuk rujuk kopi ke simpan ke uh, sebab itu adalah penulisan asal sejarah oleh doktor profesor doktor Muhammad Nur Nordeen. Okey. Okey. Eh? So itu autoritatif. Okey. So saya kembali uh, kembali kepada asas pembicaraan kita. Saya nak cerita eh. ada banyak bahan sini saya nak tunjuk nanti minggu depan saya akan bawa ini berkaitan dengan uh, penulisan sejarah perubatan homeopati di Malaysia ini sahabatnya sesiapa sahaja yang prihatin yang peka yang mengetahui yang ada sumber-sumber asal rujukannya wajar uh, menulis menulis dalam jurnal ataupun uh, uh, buku yang mana tulisan-tulisannya disimpan di PPHM untuk generasi akan datang, untuk sejarah uh, pelajaran sejarah perubatan homeopati, uh, yang harus uh, bermula daripada Dr. Haniman, sejarah permulaannya, sehingga keperkembangan homeopati seluruh dunia, dan juga secara khusus sebab kita refer kepada uh, homeopati di Malaysia, khusus fokus kepada sejarah perkembangan homeopati di Malaysia bermula dari awal siapakah yang memulakannya tak kira lah pandangan pandangannya boleh masukkan semua kemudian berterusan hingga apa yang berlaku pada hari ini yang saya telah cuba garapkan di dalam buku perubatan homeopati teori dan praktis itulah itunya adalah uh, sebagai suatu waalaikumsalam sahabat ya satu pengenalan yang saya rasa pengenalan yang boleh dianggap baik pada waktu ini. Uh, mungkin uh, saya berharap uh, akan ada kesinambungan daripada mereka yang berminat untuk menulis. Uh, penting dan suatu masa lagi nanti, nanti insya Allah mudah-mudahan apabila semuanya jelas dia boleh ada satu teks uh, dan juga satu kuliah sejarah yang boleh berlanjutan untuk beberapa minggu ataupun satu semester dengan sejarah tokoh-tokohnya dijadikan satu kursus utama di universiti-universiti yang mengajar homeopati di Malaysia. Itu seharusnya begitu. Sebab kita belajar uh, sosiologi pun ada sejarahnya, antropologi pun ada sejarahnya, sains pun ada sejarahnya, farmasi pun ada sejarahnya. Perubatan alternatif homeopati semua ada sejarahnya. Dan kita ada mempunyai Rangkaian uh, Tulisan Atau uh, Ilmu berkaitan sejarah perubahan Tanah homoeopati yang banyak Cuma masalahnya Bukan berkaitan Malaysia So Untuk uh, Menjadikan lengkap Untuk satu pelajaran uh, Sejarah perubatan tanah di Malaysia Kita ada Kena ada tulisan-tulisan ini Ok Sebab ia sudah pukul 8.10 Saya nak berhenti Saya akan tunjuk ni So bulletin-bulletin bahan-bahan rujukan buku-buku yang saya rujuk untuk uh, buku pertama saya perubatan homeopati 1997 dan juga buku perubatan homeopati teori dan praktis insyaallah saya akan cuba cari ruang dan masa untuk kita online pada minggu hadapan kemudian saya rancang untuk masuk untuk memperkatakan uh, asas kepada saya untuk membawa calon pengasas dalam sejarah perubatan homiopati di Malaysia. Okey, sebab bila saya bawa sesuatu yang berbeza daripada MPHM ataupun sesiapa yang menulis mengenai homiopati, kita mesti mempunyai asas. Dan mesti mempunyai fakta. Dan kita mesti ada sandaran. Mengapa kita nak letak orang ini sebagai pengasas? Sandaran dia boleh jadi sejarah, boleh jadi sumbangan dia, boleh jadi uh, boleh jadi dari segi kriteria yang membezakan uh, kecemerlangan dia berbanding dengan uh, sahabat dia atau rakan dia yang seorang lagi yang hendak dikedepankan oleh orang lain. Sebab asas ini, uh, sandaran ini mesti kuat sebagaimana di Amerika Syarikat, di England, kenapa mereka memilih uh, Doktor tertentu di sana untuk dijadikan sebagai uh, calon uh, pengasas uh, di UK, di Kanada, di United States, di India, di Pakistan, di Australia. Semua tu ada calon pengasas. Dan kita ada saya kedepankan orang yang sedikit berbeza daripada MPHM. Saya anjak ke situ. Yang bersetuju, lihat fakta. Yang tak bersetuju pun harus lihat fakta. So, kita membawa sesuatu untuk demi ataupun demi uh, pensejarahan, penulisan sejarah homeopathy di Malaysia. So, saya rasa untuk pagi ini cukup setakat itu. Saya pun tidak boleh lama. Saya guna data di sini. Uh, Mudah-mudahan sahabatnya mungkin next week saya uh, online nak cerita mengenai dari segi penulisan yang, Okey, penulisan yang pasti autentik. Yang ini sebenarnya kita perlu bantuan daripada PPHM. Sebab PPHM mempunyai bahan yang banyak cuma tidak ada orang yang uh, untuk uh, mengumpulkan dia sebagai dalam bentuk penulisan sejarah yang boleh kita katakan lengkap dan tersusun. Okey, dahulu ada orang yang berminat kepada penulisan sejarah iaitu mantan CEO PPHM dan juga uh, Atondra, eh. Atondra itu adalah uh, seorang uh, yang bekerja dengan uh, RTM dahulu. Saya pernah kenal beliau tahun 1970-an. Dan juga uh, beliau juga uh, saya tak pasti dia apa ni Stiosho ataupun apa jawatan di PPHM. Uh, tapi beliau juga ada menyumbang beberapa artikel dan saya juga rujuk daripada beliau yang mana ada dalam. Uh, majalah PPHM. So itu saja daripada saya untuk hari ini. Insyaallah kita akan jumpa minggu hadapan hari Jumaat atau Sabtu saya akan bawa materi medika homeopati rare remedies dan pada hari berikutnya sejarah perubatan homeopati rujukan-rujukan utama saya akan tunjukkan pada minggu hadapan insyaallah hari Ahad. So terima kasih sahabat online bersama saya tolong share tolong uh, sampaikan mudah-mudahan apa yang kita perkatakan hari ini memberi manfaat kepada semua peminat dan juga pengamal hompati di Malaysia yang mana salah silap itu boleh komen eh boleh komen selepas ini tidak ada masalah tak perlu saya jawab di situ uh, tetapi kalau ia satu uh, bantuan dari segi memberikan fakta yang lebih tepat uh, mudah-mudahan ia membawa uh, manfaat dan keberkatan kepada kita semua itu saja dari saya assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh